Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Salam sejahtera dan uh, kita jumpa lagi untuk uh, siaran Garasi TV bagi hari ini 24 uh, hari bulan uh, Mei 2021 uh, Siaran malam, uh, maaf kami tak bersiaran petang dia kena agak keletihan Kerana semalam kita run 3 uh, slot uh, back to back uh, Jadi kami tak bersiaran petang tadi Maaflah kepada mereka yang menanti pada petang, petang Saya pun tak sempat naikkan notis kata tiada siaran petang kita jumpa malam ni ya uh, untuk siaran malam. Uh, cuba tajuk kali ini kerana kebelakangan ni kita bercakap tentang uh, factual uh, story berdasarkan uh, geopolitik mengenai Palestin, Baitul Maqdis, Al-Aqsa. Uh, dengan fakta-fakta dan apa yang kita anggap uh, sangat semasa sifatnya. Tapi saya fikir kata perbincangan itu tak akan adil kalau kita tidak melihat naratif yang tidak dibincangkan iaitu naratif religious ataupun pertembungan agama mengenai Baitul Maqdis ni dalam kepercayaan tiga agama samawi iaitu Yahudi, Kristian dan juga Islam yang sebenarnya antara titik penting yang berada dalam konflik kali ini kalau untuk pengetahuan saudara secara asasnya Yahudi memang mahu membina kuil ketiga bukan saja menuntut Haikal Sulaiman yang berada di bawah tapak Masjidil Aqsa betul-betul di bawah tapak Masjid Umar Al-Khattab atau Masjid Kubah Biru tu. malah sebahagian yang mengatakan tapak itu juga berjenjak dan berada betul-betul di bawah tapak Masjid Kubah Kuning, Masjid Kubah Kuning atau Masjid as atau Masjid Dome of the Rock tu. ramai yang mula bercakap mengenai penggalian bawah tanah bagi menjejak selain daripada Haikal Sulaiman juga adalah uh, Temple of David uh, yang juga penting kerana uh, Daud juga uh, di, Nabi Daud alaihi uh, salam juga dianggap sebagai raja yang mempunyai banyak tinggalan yang dikaitkan dengan apa akhirnya kita tak boleh memisahkan uh, bangsa Yahudi tanpa bercakap tentang Mesiah dalam kepercayaan mereka dan uh, Dajjal dalam kepercayaan Islam mengenai pertembungan akhir zaman yang akan menemukan dua kepercayaan dari dua anutan agama berbeza di mana Yahudi mengatakan bahawa akan datang Mesiah ataupun Dajjal yang akan memimpin mereka menguasai dunia. Mesiah dalam sebutan mereka yang akan memimpin mereka menguasai dunia, menakluk dunia. Dengan kedudukan Israel yang dibina sekarang berada betul-betul di dalam tapak yang mereka boleh mengendalikan tiga benua iaitu benua Arab, benua Afrika dan benua Eropah adi mana dengan pengendalian inilah akhirnya bangsa uh, Yahudi akan menjadi bangsa yang berkuasa ke atas dunia sesuai dengan status mereka uh, yang diciptakan Tuhan uh, lebih tinggi daripada bangsa-bangsa yang lain kalau kita tengok dalam geopolitik tuan-tuan uh, kita akan melihat apa saja yang hari-hari media laporkan sebagai the factual uh, 5w1h uh, tapi pada waktu yang sama uh, geopolitik boleh dianggap uh, hanyalah kisaran luaran daripada satu lagi kisaran yang tak boleh kita nafikan yang membawa pertembungan ini adalah kerana pertama orang-orang Yahudi memang mahukan keseruhan tanah Israel dalam apa pun dindong-dindong yang berlaku dalam politik sama ada kita nak melihat seriusnya perjanjian Camp David 1979 roadmap, roadmap to peace yang diperkenalkan pada dekad 80-an sampai lah sekarang yang tak nampak ekor kepalanya Bagaimana kumpulan uh, Yahudi, Askenazi dan juga uh, Zion uh, berjaya mempengaruhi Presiden uh, Donald Trump uh, untuk membolehkan Donald Trump menjadi negara Amerika Syarika, menjadi Presiden Amerika Syarikat yang pertama mengisytiharkan Baitul Maqdis uh, sebagai uh, ibu kota uh, Israel. Apa kaitan dia pun semua tuan-tuan? Sebab saya bukan ahli dalam kajian ini. Tapi bila nombor dah naik, saya telah memilih satu video yang paling detail, paling mudah dan paling ringkaslah untuk saudara mula meneroka jauh daripada mendengar fakta yang apa saya sebut sebagai journalism driven opitorial saya. Tetapi dia ada beberapa lagi yang dipanggil sebagai religious consensus ataupun lebih tepat kalau gitu untuk orang Islam adalah kepercayaan berasaskan kepada keimanan dengan merujuk kembali kepada al-Quran, hadis-hadis dan sirah serta pandangan-pandangan ulama muktabar. Supaya kita dapat lihat bahawa selain melihat majlis aksa ini adalah perebutan tanah antara Israel dan Yahudi, dia juga berkaitan dengan kemunculan Dajjal dan juga Yakjud dan Makjut dan juga kehadiran dan Nabi Isa dan Imam Mahdi yang di mana kedua-dua agama saling menyedari bahawa orang Islam menyedari bahawa akan hadir Dajjal yang akan memimpin orang-orang Yahudi yang Yahudi menyebutnya sebagai Mesyiah. Manakala orang-orang Yahudi juga menyedari bahawa akan datangnya Nabi Isa dan Imam Mahdi dan orang-orang yang beriman kepada Allah pada akhir zaman untuk memusnahkan kaum Yahudi yang dianggap sebagai kaum yang ingkar dan kemudian berakhir sebagai kaum yang menyembah syaitan. Kalau saya tengok panjang kisah ni saudara kedua-dua agama telah membincangkannya. Saya melihat satu video tapi saya tak boleh turunkan hari ini. Saya akan turunkan pada hari-hari yang lain yang dibincangkan di True News America oleh sekumpulan pengkaji Kristian pula yang juga menganggap bahawa agenda yang disusun oleh Yahudi sekarang berkaitan dengan agenda apabila mereka mula bersiap sedia. Kerana mereka yakin kepercayaan orang Islam tentang datangnya Nabi Isa. Mereka yakin dengan kepercayaan orang Islam mengenai Imam Mahdi. Mereka yakin dengan datangnya satu angkatan Islam yang akan kuat, yang akan memusnahkan kaum Yahudi seperti yang ada dalam Al-Quran. Dan mereka juga perlu mempersiapkan Baitul Maqdis Sebagai kubu dan empire pemerintahan Apabila Dajjal muncul bersama dengan Ya'jud dan Ma'jud Ma Jadi pertembungan ini juga saudara perlu lihat Supaya kita boleh Selalunya kerangka yang saya bentangkan kepada saudara adalah kerangka Day to day News factual driven 5W1H dan sedikit opitorial di dalam lingkungan Tetapi tuan-tuan Akhirnya kita juga kembali kepada pandangan para ulama Pandangan para pengkaji pemikir Islam Yang melihat berdasarkan Al-Quran Hadis Nabi Berdasarkan juga kajian-kajian mereka Terhadap kepercayaan Alul Kitab yang lain Terutama kitab-kitab yang telah dibelotkan isinya Iaitu Al-Taurat dan Injil Jadi saudara akan nampak bahawa perang ini adalah perang Kalaulah saudara lihat dari faktor agama Saudara akan melihat ia perang yang tak akan berakhir Kalau ramai orang tanya dengan saya Apa akan jadi bang? Apa akan jadi bang? sero tengok soalan tu selalu keluar. Soalan tu tak boleh dijawab uh, oleh kalau saya menggunakan kayu ukur kewartawanan. kerana dia akan menjadi predict dan predict apa uh, predict dan unpredictable. Uh, tapi malam ni kalau angka dah okey saya akan kongsikanlah uh, video berdurasi 8 minit saudara diam jangan kelangkabut tonton betul-betul video yang saya anggap yang terbaik. Uh, yang telah disediakan oleh uh, Ustaz uh, Rahmat Bekwin. Uh, seorang uh, pemikir uh, seorang uh, apa ni, ahli kaji Daripada Indonesia yang menyusun video ni dengan baik, yang menceritakan bahawa kita harus merujuk kembali kepada uh, sejarah yang panjang, iaitu seribu tahun uh, sebelum masih ataupun tiga ribu tahun uh, daripada sekarang, kerana sekarang adalah 2021. Seribu tahun sebelum masih ketika Empire uh, Roman sangat kuat, maka orang-orang Yahudi yakin pada waktu itu uh, musuh mereka yang akan datang ni adalah orang-orang Roman daripada Empire Eropah. Orang-orang Babar. Maka pada waktu itu mereka telah membina kuil suci yang pertama di Batul Maqdis. Dengan harapan, dengan di situlah bermula empire mereka atau persediaan mereka. Kerana mereka percaya bahawa pertama adalah harus ada istana yang disediakan kepada Dajjal. Yang kedua adalah bumi hijau yang harus disediakan kepada Mesiah. Saya sebut Mesiah yang merujuk kepada sebutan orang Yahudi. Dajjal dalam sebutan orang Islam. Berarti 3,000 tahun dahulu Yahudi telah bersiap sedia dan membina sebuah uh, apa ni uh, istana bagi men menyambut kedatangan Dajjal dalam kepercayaan mereka yang akan memimpin mereka uh, untuk menentang musuh bangsa Yahudi dan akhirnya menakluk dunia. Tetapi apa yang terjadi kuil suci yang pertama di Bena ni, uh, dia panggil baik suci yang pertama di Bena ni uh, telah dimusnahkan uh, oleh orang-orang Babylon di bawah pimpinan Nebuchadnezzar iaitu Raja Babylon Nebuchadnezzar menyerang dan memusnahkan keseluruhan bumi Yahudi pada waktu itu kerana Nebuchadnezzar menganggap agamanya iaitu agama di Babylon adalah agama yang lebih benar dan menganggap apa yang disembah oleh orang Yahudi walaupun pada waktu itu walaupun orang Yahudi adalah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala tapi telah menganggap apa yang disembah oleh orang Yahudi adalah bertentangan daripada kepercayaan orang-orang di Babylon, terutama Raja Nebuchadnezzar ni, maka dia melancarkan perang. Maka musnahlah kuil suci yang pertama yang dibina. 500 tahun kemudian, pada 500 tahun kemudian, iaitu pada 536 sebelum Masihi, berarti 536 tahun sebelum lahirnya Nabi Isa AS, orang-orang Yahudi membina bait yang kedua, juga di Jerusalem, Berarti 2,500 tahun dulu Sekarang dah 2,021 Jadi benar 536 Lebih kurang 2,000 tahun yang lalu 2,100 tahun yang lalu Kalau campur 21, 2,070 tahun yang lalu uh, Sorry, 2,570 tahun yang lalu Mereka membina baik yang kedua Kerana dalam Yahudi tuan-tuan Mereka percaya bahawa Dajjal hanya akan turun Ataupun Mesiah mereka hanya akan turun Apabila ada dua perkara Pertama, tanah Israel mestilah hijau iaitu subur dan makmur menunjukkan orang Israel mestilah menguasai ekonomi yang kuat dan mempunyai kekuatan yang kuat dan yang kedua dibenarnya sebuah kuil sebenarnya adalah istana untuk Dajjal menjadikan dia sebagai pusat pemerintahan apabila mereka membina kuil yang kedua pada tahun 536 dan menanti kehadiran Dajjal dan kemudian kuil ini dimusnahkan pada abad yang keempat masih oleh orang-orang Roman musnah dua kali berarti pada uh, seribu tahun sebelum masih, itu tiga ribu lebih tahun daripada sekarang mereka membenanya. Tapi di, bu, dimusnahkan oleh empire yang lebih kuat iaitu Babylon oleh Raja Nebuchadnezzar. Kemudian dua ribu uh, lima ratus tujuh puluh tahun yang dulu, uh, mereka membenanya satu lagi. Uh, kerana mereka menanti kedatangan Dajjal dengan istana. Ingat tuan-tuan, eh, kalau saya sebut nanti saudara kena pegang perkataan istana untuk Dajjal. Dan kedua, bila kita sebut ekonomi, saudara kena faham. Dajjal dalam kepercayaan Mesiah ataupun Dajjal dalam kepercayaan Yahudi hanya akan turun sekiranya ada istana untuknya dan dia meminta istana itu dibina ada inilah tapak yang kemudian Yahudi apa ini Yahudi Ashkenazi ini mengatakan tapak itu adalah tepat di kota lama termasuk bahagian yang ada Masjid al Aqsa. Nanti dalam dokumentari dalam apa ni sirah pendek yang diceri dikongsikan oleh Uh, Ustaz dah Rahmat Bakwin ni saudara akan dapat detail 8 minit dengar dengan tenang jangan naik posting kelang kabut jangan duk tanya baju apa semua admin kalau nanti 8 minit video tu main ada duk mengapu pasal baju duk mengapu pasal nak lock blok terus uh, sebab saya bukan nak berniaga saya nak tunjukkan video yang terbaik untuk anda faham bahawa Soalan anda kepada saya selama ini tentang hal-hal yang bersangkut adalah peristiwa yang kependek. Peristiwa yang akan terus bermain antara peristiwa, antara peristiwa, antara peristiwa tetapi tanpa melihatnya dalam konteks agama bahawa orang bahawa kedudukan geopolitik digerakkan oleh geo agama geo religious di mana Yahudi Ashkenazi yang memainkan peranan penting dalam menyedia Yahudi Ashkenazi adalah pemeran yang paling penting dalam melobi menyediakan Baitul Maqdis sebagai istana untuk Mesiah ataupun Dajjal bagi menjadikan Israel bersiap sedia sebagai tapak pemerintahan apa ni Mesiah bagi menghadapi kehadiran Islam kehadiran Islam ai zaman untuk pengetahuan saudara kehadiran Isa dan juga Imam Mahdi turut dipercayai oleh sebahagian Kristian ha, nanti saya akan tunjuk Besok besoklah saya akan tunjukkan mengenai uh, true news yang disiarkan uh, dalam perdebatan uh, kumpulan Uh, pengkaji dan juga uh, kumpulan religius Kristian yang percaya ada pengenayaan yang dilakukan ke atas Palestin adalah kerana mereka juga percaya orang orang Yahudi sedang mempersiapkan apa yang mereka sebut sebagai bait ketiga iaitu binaan kali ketiga bagi menyambut kedatangan Dajjal. Jadi kalau saudara dah, tengok video ni kita ada berapa orang sekarang eh? Ah ha, saya tunggu 1000 kita akan mainkan video ni dan pastikan kalau ada orang menyembang baru tuan-tuan eh, advise orang yang masuk lambat tolong hormati kerana kalau boleh berdiam diri dan tengok video ni Okey, video ni tak akan saya delete kalau Facebook tak kacau. Kerana ini adalah saya dah tengok beratus-ratus video, inilah yang terbaik untuk saudara mudah faham. Dan saya jelaskan sekali lagi. Pada tahun 1965, 1965 ditunjuk, 1996, 1996 ditunjukkan dalam video ni. Apabila Rabai Ashkenazi yang paling terkenal bertemu dengan Benjamin Netanyahu. Ketika itu Benjamin Netanyahu bertanding dan dia hanya menang penggal pertama. Salah satu yang dituntut oleh Rabai itu bagi mendapatkan sokongan Yahudi Ortodok, Benjamin Netanyahu mestilah merampas Baitul Maqdis. Kerana katanya, segalanya telah tersedia di Israel kecuali dia kata Mesiah tidak akan datang kerana istana belum disiapkan. Ada sambatnya dalam itu di, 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 disediakan oleh Ustaz Rahmat Abakuin. Ini. Kemudian saya dah ingat bila Benjamin Netanyahu kalah, mereka telah mengundi seorang lagi presiden iaitu Ehud Barak. Ehud Barat langsung tak ada kecenderungan untuk menyokong pandangan-pandangan Rabai Ashkanazi. Jadi dia hanya perintah dua tahun je. Dan akhirnya mereka mengundi seorang yang sangat orientasi Yahudi. Iaitu namanya Errol Sharon. Errol Sharon ni tuan-tuan, nasib baiklah Allah tarik dia punya kesihatan. Maka dia lumpuh bertahun-tahun. Dia menjadi presiden pada tahun 2001 hingga tahun 2006. Tiada tempoh dalam uh, era moden Selepas perang 67, mana-mana pemimpin Yahudi yang memusnahkan paling banyak orang Islam. Kecuali di zaman Erez Sharon. Merampas tanah, ambil tanah semua Erez Sharon buat. Erez Sharon adalah pemimpin ya pemimpin politik yang ditunggu oleh orang Ashkenazi. Kerana dia mempunyai apa yang dikendaki oleh orang Ashkenazi. Iaitu seorang Perdana Menteri Israel yang boleh melaksanakan apa yang dikatakan iaitu merampas seluruh Batu Maqdis dan menukar kawasan kota lama termasuk mengambil seluruh Masjid Al-Aqsa, merobohkannya dan membina semula istana yang akan dijadikan tempat singkahan Mesiah ataupun Dajjal untuk melaksanakan apa yang dikatakan pemerintahan total kaum Yahudi ke atas dunia. Tapi apabila Aaron Sharon lumpuh dan bertahun-tahun hidup dalam keadaan koma di hospital, dia digantikan oleh Olmert. Uh, Olmert seorang lagi yang sangat sederhana dan tak boleh memainkan peranan uh, sebagai Yahudi ekstremis ataupun dipanggil ultra secular stroke Ashkenazi. Uh, maka dia pun menang sepenggal dan akhirnya mereka memilih kembali Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu dipilih semula pada tahun 2010 uh, dalam pilihan uh, 2009 dan kemudian dia mengang menang dua penggal pilihan raya kecuali penggal ketiga ni saja uh, telah ada tiga kali pilihan raya tapi Benjamin Netanyahu tak dapat menang kerusi majoriti melalui parti Likud yang saya percaya kalaulah Benjamin Netanyahu ingin memenangkan semula pilihan raya, dia akan berkompromi sekali lagi dengan puak-puak Ashkenazi, iaitu golongan rabai yang saya panggil rabai totok Yahudi ini rabai totok Yahudi ini untuk memastikan perkara yang paling dituntut oleh orang Yahudi, iaitu memastikan agenda menyediakan kuil suci, dia kelihatan nanti benarnya seperti dibananya sinok suci kalau dia rampas seluruh so, batu makhdi seluruh so, asas seluruh so, majlis aksa. Dia robohkan, dia naikkan, dia kelihatan seperti kuil suci. Kononnya kuil untuk orang Yahudi uh, bersembayang, beribadat. Tetapi sebenar agendanya adalah Askar Nazdi mengatakan bahawa dengan itu lengkaplah Israel. Untuk menerima kedahiran jadat, Dajjal. Kerana Dajjal dikatakan akan muncul dalam abad yang ketiga. Iaitu dia kata abad pertama, seribu tahun yang pertama kita buat gagal. Dia kata kerana kita dah bina uh, pada tahun uh, seribu tahun sebelum tu kita bina tetapi kuil kita dimusnahkan oleh orang-orang apa ni orang-orang apa Babylon oleh Nebukadnezar. Kerana kita tak ada kekuatan ekonomi, kita dah sediakan kuil tapi Israel bukanlah bumi yang hijau, iaitu bumi yang kaya dan makmur dengan ekonomi. Kita kalah. Kemudian kita membina lagi pada uh, baik yang kedua Uh, pun sama, baik yang kedua telah dibina tetapi katanya Dajjal tidak akan turun pada baik yang kedua kerana orang Yahudi masih lagi tidak kuat dari segi ekonomi. Maka dalam pertemuan yang saudara boleh lihat uh, nanti dalam susunan cerita yang ditulis oleh uh, yang disusun oleh uh, Ustaz Rahmat Nabakuin ni, dia ada mengatakan di situ bahawa ini adalah yang terakhir kerana bumi Yahudi telah hijau. Hijau maksudnya orang Yahudi telah kaya, Yahudi telah menguasai semua benda. Tetapi yang belum ada untuk kita menyambut kedatangan Dajjal Bagi memimpin kita menguasai dunia Adalah sebuah istana Yang sepatutnya dibina di atas kota lama Termasuk tanah majlis asal Jadi saudara tengok video ni Dengan tenang, jangan berdebat dan jangan naik posting Nak log apa semua Meniaga lepas ni boleh meniaga tuan-tuan Garasi tak pernah hari tak meniaga Tapi majlis ilmunya yang utama Jadi saya share dengan saudara video ni Tonton, tenang dan jangan naik posting berapa uh, Play video mafuz Inilah ya dua kami orang Yahudi. Di mana mereka akan mendirikan singgah sana Tuhan mereka? Di mana lagi kalau bukan di Palestina, di Yerusalem? Kenapa harus Palestina? Karena Palestina adalah pusat jantung dunia. Jantung dunia itu Palestina. Karena Palestina menghubungkan tiga benua Afrika, Eropa, dan Asia. Siapa yang menguasai Palestina? Dia menguasai dunia. Dan tidak ada artinya Palestina without Yerusalem tanpa Yerusalem. Dan tidak ada artinya Yerusalem tanpa sinagog Yahudi. Di mana sinagoge Yahudi ingin mereka bangun? Di atas Masjidil Aqsa, kiblat kita yang pertama. Mereka, invisible hand Zionis Yahudi. Mereka punya agenda besar. Enggak nah, boleh ada yang menghalangi agenda besar ini. Namun agenda besar ini sudah dibuka terang-terangan oleh Donald Trump. Inilah agenda besar. Inilah final. Final. Dari Zionisme Internasional Berdirinya sinagog Yahudi Di atas Mesiril Aqsa ya, Kan itu puncak gerakan Zionis Zionisme itu adalah kembalinya Zionis Yahudi ke Bukit Zion Kembalinya bangsa Yahudi ke Bukit Zion ya. Kenapa harus ke Bukit Zion? Karena the God who's waited, Tuhan yang mereka tunggu-tunggu Akan segera turun di Bukit Zion Karena milenium ketiga ini Harusnya sehingga sana Tuhan berdiri bagi mereka di tanah Syam, Palestina. Tapi sampai sekarang sudah 300 terowongan dibuat, gempa sudah diuji cobakan, kok nggak hancur-hancur tuh Masjid Al-Aqsa? Mereka tidak tahu ke kan Masjid aqsa ini dihalangi, dijaga oleh para malaikat. Nah, ini endingnya. Nah, agar dunia tidak konsen ke sana, bikin ramai dengan urusan rumah tangga negara masing-masing. Ya, kasus pelecehan Al-Qur'an lah, Therefore, I have determined that it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel. While previous presidents have made this a major campaign promise, they failed to deliver. Today, I am delivering. I've judged this course of action to be in the best interests of the United States of America and the pursuit of peace between Israel and the Palestinians. This is a long overdue step to advance the peace process and to work towards a lasting agreement. Israel is a sovereign nation with the right. like every other sovereign nation to determine its own capital acknowledging this is a fact is a necessary condition for achieving peace inilah arti dari pernyataan Donald Trump hikmah yang bisa kita petik makna yang dikandung dari tersirat pernyataan Donald Trump tadi today i recognize that the jerusalem is the capital of israel maksudnya memberikan izin kepada

ממש ישראל מלאכה, אבל מה, אני רוצה לתת לו כמה עניינים. מה שלא יעוד, וגם מה צריך שעדיין משאיר ליבו. אז אני תת לו מה שהוא, אם מה הגיעתו. ועשו, עשו. הכנגיד זה שהיא מספיק, כי משהיום כבר שוד, כמה שוד, בגיל עדיין ליבו. אבל יש את כמה שוד, שעוד, dia Sudah banyak kemajuan yang kamu lakukan, Benjamin Netanyahu. Maka kamu saya pilih lagi, kami pilih lagi jadi Perdana Menteri Israel. Padahal dulu sudah menjadi PM di Israel dua, dua periode. Ya, Setelah itu diganti oleh Ehud Barak dari Partai Buruh. Diganti oleh Ehud Ariel Sharon. Lalu diganti oleh Ehud Olmer. Kemudian diganti lagi oleh dia. Di antara Perdana Menteri Israel yang progresnya bagus untuk mendirikan singgasana Yahudi, singgasana Tuhan ini Benjamin Yahudi. Dia bertemu dengan pimpinan Rah Rah Arab Yahudi Zionis Askenazim. Dia berkata banyak kemajuan yang sudah kau raih, tapi ada satu ya yang belum berubah. Mesiah belum juga datang. Ya, kenapa? Itu kan kata-katanya. Bapak Ibu yang menghormati Allah, Zionis Yahudi punya ambisi untuk menguasai dunia. Ini sering saya sampaikan, jadi ke Project, program yang pernah ternyata diakui oleh seorang misionaris di Indonesia, saat itu dia terang-terangan. Setelah masuk Islam, kita tablik akbir bersama di Sumedang. Beliau menyampaikan, Ustaz, apa yang Ustaz sampaikan betul? Itu rahasia kami sebetulnya. Saya dapatkan ini dari buku-buku Yahudi Di antaranya Desain Yahudi atau Kehendak Tuhan Max E. Diamond Max E. Diamond Itu orang luar negeri Tapi dia benci kepada gerakan Zionis Yahudi Dia membongkar Zionis Yahudi gerakan seperti apa Di antaranya dibahas masalah ini Masehi tidak lebih dari 3000 tahun yeah. 3000 tahun ini mereka bagi menjadi 3 milenium Satu milenium Artinya 1000 tahun Hari ini kita berada pada milenium ketiga Milenium ketiga inilah yang disebut dengan Y2K. Y2K kadang orang mengenalnya sebagai era kebangkitan teknologi, globalisasi dan informasi bukan, itu kamu pelase. Y2K syarat perbuatan ideologis. Arti Y2K adalah Year of the Jesus Kingdom bagi orang Kristen. Bagi orang Kristen. Jadi seribu tahun terakhir sebelum hari kiamat adalah tahun bagi berdirinya kerajaan Yesus Kristus di muka bumi. Maka singgasana Yesus harus sudah ada sebelum 2000, tahun 2000 Masehi. Faktanya, Yahudi pun tidak bisa membuat ini. Ya. Bagi orang Yahudi sama. Ya. Dengan pemerintahan pusatnya, agenda-agenda negara di dunia harus sesuai dengan agenda Yahudi. Jika berseberangan, habislah. Nanti. Indonesia, sero government juga. Inilah y 2 bagi orang Yahudi. Di mana mereka akan mendirikan singgah sana Tuhan mereka? Di mana lagi kalau bukan di Palestina? Yerusalem. Kenapa harus Palestina? Karena Palestina adalah pusat jantung dunia. Jantung dunia itu Palestina. Karena Palestina menghubungkan tiga benua Afrika, Eropa dan Asia Siapa yang menguasai Palestina? Dia menguasai dunia Dan tidak ada artinya Palestina without Yerusalem Tanpa Yerusalem Dan tidak ada artinya Yerusalem tanpa sinagog Yahudi Di mana sinagog Yahudi ingin mereka bangun? Di atas Masjidil Aqsa kiblat kita yang pertama Ingat Bapak-Ibu sekalian ini kiblat kita yang pertama Rasulullah sebelum menghadap ke Mekah Ketika masih berada di Madinah Setelah Isra Mi'raj, Rasulullah SAW menghadap ke sini 16 sampai 17 bulan. Setelah turun surat Al-Baqarah 144 menghadap ke Masjidil Haram. Ya, masjid ini menjadi masjid pertama digunakan salat asar menghadap ke Ka'bah. Tadina ke mana para sahabat eh, kaum muslimin ada di Palestina salatnya. Ayo lupa tonggong-tonggong, lupa pa harup Ada. Karena kiblatnya kita mau salat di situ ke mana aja enggak apa-apa. Tapi setelah turunnya surat Al-Baqarah 144 semuanya menghadap ke Ka'bah. Apa yang terjadi? Lihat, pernyataan Donald Trump ini artinya memberikan izin kepada Yahudi untuk menghancurkan Mesir ini dan mereka ganti dengan sinagog Yahudi. Ini nanti yang akan berdiri. Dan ini kesepakatan yang antara Yahudi dengan Amerika bahwa sinagog yang akan dibangun seperti ini. Mereka akan bersambung menyambut Tuhan mereka. Mesayah atau Al-Masih, teman sekalian. Kalau ini terjadi dan kita masih hidup, malulah kita di hadapan Allah. Kita mayoritas tidak bisa melindungi kiblat kita yang pertama ya. Lebih baik kita sudah syahid ketika ini terjadi. Namun apa yang terjadi kurang sekalian? Insya Allah, mimpi Yahudi ini tidak akan terjadi. Bapak Ibu yang dihormati Allah, tahun 1947 PBB memutuskan membagi dua Palestina, 56 bagi Israel, 44 bagi Palestina. Maka Palestina yang tadinya mayoritas dikuasai kaum Muslimin berubah menjadi dikuasai Israel. Bapak Ibu. Nah, ini Palestina di tahun uh, 1946, yang warna hijau ini kaum Muslimin, yang warna putih ini adalah Israel-Yahudi, tidak lebih dari 8,5%. Maka, satu tahun setelah PBB menyatakan kalau Palestina dibagi dua untuk Israel dan kaum Muslimin, maka warna putih ini Israel setiap bulannya 1000 sampai 5000 orang Yahudi diungsikan setiap bulan ke Palestina. Terjadilah okupasi, perampasan wilayah, kaum muslimin yang mempertahankan rumahnya dibantai, disiksa. Habislah para muslian. Ya, dan hari ini bisa kita lihat Israel menguasai Palestina. Dari 12 provinsi di tanah Palestina, tinggal satu provinsi yang belum dikuasai mereka, Gaza. Inilah ya dua bagi orang Yahudi. Di mana mereka akan mendirikan singgah sana Tuhan mereka? Di mana lagi kalau bukan di Palestina? Yerusalem? Kenapa harus... Jadi tuan-tuan, tuan-tuan uh, dah tengok tadi uh, video yang saya pilih kerana ini yang saya rasa paling lengkap dan paling padat isi dia untuk saudara faham. Walaupun saya bercakap tentang uh, fakta 5W1H opitorial day to day uh, untuk saudara melihat perang, kita melihat dalam skop apa yang berlaku hari ini. Tapi skop yang paling besar yang saudara perlu faham bahawa sama ada saudara menganggap Zionis dalam apa jua bentuk pun mereka memperkukuhkan kekayaan ekonomi mereka mereka menjadi kuasa ekonomi yang besar adalah semata-mata kerana mereka menyiapkan apa yang mereka sebut iaitu di mana rabai-rabai Ashkenazi iaitu yang dianggap paling paling bukan paling ekstrem yang mahukan Baitul Maqdis kerana memenuhi dua syarat yang mereka percaya bahawa Mesiah hanya akan turun apabila ya Israel menjadi bumi yang hijau iaitu makmur, kaya dan sangat kuat. Tapi pada masa yang sama, walaupun Israel kelihatannya telah bersedia dari segi persenjataan, pengaruh dan juga kehijauannya itu, yang saya tafsirkan kehijauannya itu adalah kekuatan, pengaruh, politik dan segala-galanya. Tetapi Rabai Ashkenazi masih lagi menggambarkan bahawa selagi seluruh kota suci Masjid Al-Aqsa bagi orang Islam, Tuan-tuan kena ingat dia di dalam kota yang dia lukis tadi tu yang akan dijadikan sebagai cornernya kuil. Orang Yahudi mengabai mengabui mata dunia dengan mengatakan hak mereka mendapatkan Batu Makdis kerana itu adalah kuil suci mereka. Dia abui. Tetapi secara teknikalnya kuil suci itu sebenarnya adalah istana untuk datangnya Mesiah ataupun dajal bagi memerintah dan seterusnya menggerakkan bangsa Yahudi menaluk dunia dan akhirnya menguasai dunia ini. Kerana dalam kes ni kita faham lah tuan-tuan Orang seperti mana orang Islam percaya Nabi Isa AS akan turun dan Imam Mahdi akan wujud Dan kita akan berdepan dengan Dajjal dan Yakjud dan Makjus Begitu juga orang Yahudi bersedia Kerana mereka tahu akan datang akhir zaman Di mana turunnya Isa AS Dan adanya Imam Mahdi untuk memerangi mereka Jadi kita faham dah gambaran besar apa jua yang dituntut sebenarnya bukanlah tentang mendapatkan kembali tapak Haikal Sulaiman ataupun mendapatkan kembali apa yang mereka sebut sebagai inilah rumah suci mereka. Segala bentuk rumah suci yang mereka tafsirkan sebagai tempat beribadat dalam tafsiran sebenarnya adalah menjadikan dia istana kerana Dajjal tidak akan datang memandu bangsa Israel menakluk dunia sekiranya tidak disediakan padanya istana iaitu pusat pemerintahan. Dan yang kedua, tidak disediakannya sebuah bangsa yang kuat iaitu bangsa Israel yang akan dia pandu untuk menakluk dunia. Dan orang-orang Israel mempersiapkan semua ini kerana dia tahu bukan saja Dajjal datang. Mereka juga percaya sebagai alul kitab mereka juga percaya bahawa akan turun Isa AS akan ada Imam Mahdi dan akan ada orang-orang Islam yang akan datang memerangi mereka pada akhir zaman. Dan dalam True News yang saya akan naikkan besok kerana terlalu banyak video dia, orang Kristian juga menggambarkan bahawa Inilah agenda yang sedang dirancang oleh orang-orang, apa ni orang-orang, oleh orang-orang Yahudi kerana mereka bimbang. Kerana orang Islam, orang Kristian percaya akan kedatangan Isa tetapi memimpin mereka. Kita percaya kedatangan Isa Alaihissalam dan Imam Mahdi untuk memimpin Islam. Jadi ini pertembungan di mana orang-orang Kristian -orang juga mengatakan bahawa sekiranya orang-orang Yahudi merampas Masjidil Aqsa, berarti macam ni tuan-tuan. eh ini saya tunjuk pada tuan-tuan. Tuan-tuan tengok gambar tadi kan kota penuh yang dia nak bangunkan kuil. Untuk mengabui dunia dia kata itu adalah rumah suci. Tapi sebenarnya adalah sebuah istana pentadbiran untuk Dajjal. Kalau diambil keseluruhan tu tuan-tuan. Dia akan mengambil bahagian ini juga yang sekarang ini diduduki oleh orang Kristian di mana terdapat gereja Sepulka, uh, Saint Sepulka, di mana gereja itulah tempat Isa disalib dan mengikut kepercayaan orang Kristian adalah tempat Isa dikebumikan. Kita anggap itu tak bagi Islam tak perlu. Kerana Islam telah menganggap bahawa Islam mempercayainya bahawa uh, Nabi Isa alaihi salam telah diangkat uh, ke langit. Jadi kalau dia ambil semua orang Kristian juga tahu bahawa bahagian-bahagian milik orang Kristian juga akan disapu sekali. Walaupun Yahudi kelihatannya seperti memerangi Islam, tetapi dalam pukul ratanya orang Yahudi akan mengambil kesuruhan kota termasuk bahagian yang diduduki oleh orang Israel kerana di sana terdapat Uh, apa ni gereja Soponek ke iaitu gereja yang menjadi tempat Isa disalib dan Isa dikebumikan mengikut kepercayaan Kristian jadi kalau saudara tengok dalam gambar yang besar saya nak menyuruh pada saudara hari ini untuk uh, tidak saja melihat fakta semasa ah uh, iaitu pergolakan yang kita kata tentang uh, berebut itu berebut ini uh, tetapi akhirnya siapa saja yang akan menjadi perdana menteri Yahudi sekarang perdana menteri Israel mereka akan tertakluk kepada agenda yang dikehendaki oleh golongan-golongan ark Nazi ataupun golongan-golongan ultra ortodoks ataupun dipanggil sekular Ortodok, okey yang mahukan bahawa sebenarnya dalam hakikatnya dalam video tadi dah tak payah saya ulang dah ha, saya tak akan buang video ni saudara boleh tonton balik kalau ada lagging dan saudara boleh tonton balik hakikatnya itu iaitu masjid pertempuran yang berlaku di antara bangsa Palestin dan juga bangsa Israel adalah mengenai pertempuran bersedia pada akhir zaman. Iaitu orang-orang Israel sama ada mereka datang sebagai wajah ekonomi iaitu ingin menjadi sebuah negara Israel yang kuat dan kuasa ekonomi yang kuat. Sama ada pejuang bangsa Palestin untuk mendapatkan tanah air mereka kerana itu adalah tanah air mereka tetapi dia tidak dapat dipisahkan daripada pertempuran yang telah disebut tentang akhir zaman yang tertulis di dalam kulit al-Quran dan juga dipercayai oleh orang Islam begitu juga yang ditulis oleh orang uh, versi dalam versi uh, apa ni uh, Yahudi yang dipercayai oleh orang Yahudi Benjamin Netanyahu tidak akan menang pilihan raya uh, kali ini uh, kalau dia tidak memenuhi uh, tuntutan pengundi-pengundi yang menyokong pandangan-pandangan uh, Rabai Ashkenazi Iaitu Yahudi-Yahudi yang ada di Baitul Maqdis Saya beritahu pada saudara Yahudi juga terpisah dua tuan-tuan Golongan duniawi biasanya berada di Tel Aviv Yang mabukkan ekonomi apa semua tuan-tuan Tetapi bagi orang-orang ortodok Golongan ini betul Kerana mereka sedang menyediakan uh, Israel yang hijau Iaitu kaya ekonominya, makmur ekonominya Kuat ketenteraan dan bersiap sedia Manakala golongan kedua yang tinggal di Baitul Maqdis ni Yang dipanggil sebagai Yahudi agama ni mereka mengambil tanggungjawab pula untuk menyediakan perjuangan bagi melengkapkan kedudukan Al-Qud, kota lama yang dipanggil Old City yang ada tempat tiga agama suci itu sepenuhnya mereka kuasai. Mereka akan mengabaikan dunia dengan membawa naratif bahawa kota suci itu adalah kota suci ibadat untuk orang-orang Israel kerana sejarah sejak dulu. Tapi sebenarnya dia bukanlah kuil, dia adalah istana untuk. Uh, Datangnya Dajjal dan Dajjal akan memerintah penaklukkan dunia uh, Bermula daripada kota Baitul Maqdis. Saya rasa saudara faham dengan perkongsian malam ini Kita ambil satu lagi langkah ke depan uh, Selain daripada saya selalu berkongsi fakta berita yang bersifat hari ke hari Tapi saya fikir uh, apa yang telah disusun oleh Ustaz Rahmat Bakwini uh, Sebagai lebih lengkap uh, untuk kita melihat bahawa Apa saja naratif, fakta, berita apa semua ini adalah Naratif selapis uh, Di bawah lapisannya akan ada naratif lain iaitu naratif agama. Jadi kalau kita lihat sekarang ni politik, pencatoran politik hanyalah pencatoran uh, bagi melaksanakan uh, kemahuan agama iaitu pertempuran pada akhir zaman. Uh, saya tuan-tuan uh, bukan ahli dalam bidang ni tapi saya bagi tahu pada tuan-tuan uh, sambil tuan-tuan melihat hal-hal yang bersifat laporan hari ke hari tu, uh, tuan-tuan harus menjenguk jauh untuk melihat semula. Tapi carilah pandangan ulama-ulama muktabar Pandangan-pandangan yang ada kajian dan sandaran ilmiah yang sangat kuat... ...seperti yang dibuat uh, oleh Ustaz uh, Rahmat uh, Bakwini Bakuin, uh, ni. Uh, kerana itu adalah hujah yang sangat kuat. Saya tak boleh nak dapat pakar tentang benda ni. Saya sedang berfikir untuk membawa uh, Ustaz Awni uh, untuk datang. Ustaz Auni Muhammad untuk datang kerana dia juga pakar. Uh, syarah dia juga panjang tu. Uh, banyak jilid sejarah dia tentang Bani Israel ni. Tapi saya rasa kalau one to one... Uh, saya tanyakan soalan barangkali akan lebih membuat uh, saudara faham mengenai uh, isu uh, masjid uh, isu Palestin Israel kalau nak dilihat dalam konteks uh, pertempuran akhir zaman uh, di antara Isa alai salam dan juga tentera Imam Mahdi dan juga orang-orang Islam yang berjuang uh, untuk menegakkan Islam akhir zaman dan dan pertembungannya dengan kepercayaan orang Yahudi bahawa mereka akan menjadi pemimpin dan menguasai dunia pada akhir zaman apabila raja mereka yang sebenar Dajjal atau mesiah muncul dan bagaimana dunia yang bermula daripada Baitul Maqdis dan bumi Palestin tu boleh menakluk tiga benua utama daripada Palestin tu mereka boleh-boleh menakluk benua Arab mereka boleh menakluk benua Afrika dan mereka boleh menakluk benua Eropah Ha, itu yang saya share. Ada apa-apa komen tak yang boleh boleh saya ni? Saya tak akan jawab benda-benda yang bersangkut dengan sejarah agama tuan-tuan itu bukan bidang saya. Saya minta maaf. Saya share video tu adalah saya belajar, anda pun belajar. Ha, tapi saya nak bagi tahu kepada anda selain daripada naratif berita secara hari-hari yang kita baca tu, kita tak boleh menolak naratif yang lebih panjang iaitu naratif akhir zaman. Ha, kerana sebagai orang yang beriman kepada al-Quran dan hadis, sebagai orang yang beriman kepada agama Islam tuan-tuan, Ah, akhir zaman adalah perkara yang pasti ah, Jadi walaupun kita lihat Hari ke hari, hari ke hari Saya rujuk saudara bawa balik sampai ke sejarah ah, Seribu tahun dulu ketika ah, Orang Yahudi membangunkan ah, Bait ah, suci yang pertama di Jerusalem ah, Yang ah, kemudiannya ah, dimusnahkan ah, oleh orang-orang ah, apa ni Babylon Yang diperintah oleh Nebuchadnezzar kalau saya bawa balik sejarah, sadara sejarah 2,500 tahun dulu pun apabila baik yang kedua yang dibangunkan pada tahun 556 sebelum Masih selama 20 tahun baik kedua tu dibina 20 tahun. Tapi pada abad keempat Masih 500 kemudian ketika mereka sedang menanti datangnya uh, Messiah, uh telah muncul uh, tentera Roman dan Romawi telah mengalah dan memusnahkan baik suci tersebut. Uh, dan sekarang oleh kerana para Uh, Yahudi uh, Yahudi apa ni Ashkenazi ni yang yang sangat menunggu kedatangan dajjal ni uh, telah mengatakan Israel bersedia. Kalau dulu mereka kalah dua kali baik pertama dan baik kedua mereka kalah kerana mereka tidak kuat dari segi ekonomi iaitu istilah hijau tu. Tetapi sekarang kata seperti mana yang disebut oleh Rabai Ashkenazi kepada Aa, apa ni Benjamin Netanyahu ketika dia mahu bertanding pilihan raya pada tahun 1966 19, 19, 19, 19, 19, 19. kalau saja tengok rambut Benjamin Netanyahu pun dia simpan dah nampak tanda-tanda dia simpan bahagian tebal tu sebagai menggambarkan dia juga seorang askar Nazi dia salah satu daripada pertemuan tersebut aa, Rabbi Rabai Askar Nazi mengatakan bahawa yang mereka perlukan adalah Baitul Maqdis secara ekonomi yang mereka telah kuat daripada tahun 1969 tapi dia kalah ada tiga lagi perdana menteri yang naik selepas dia tu iaitu yang saya bagi tahu pada saudara Ehud Barak tapi yang paling tepat ciri-ciri dia tu adalah Ariel Sharon yang memerintah pada tahun 2001 dan 2006 kerana Ariel Sharon adalah seorang yang sangat zalim Ariel Sharon ketika menjadi jeneral tentera lah melancarkan serangan yang dipanggil Sabra Shatila pada 2 September 1982 membunuh 3000 orang Islam di bumi Lubnan orang Palestin di bumi Lubnan dia dia bunuh segala musuh selagi ada orang yang dia dapat kenal pasti sebagai orang yang akan merosakkan agenda Yahudi ni tapi Allah telah turun satu bala di mana dia perintah lima tahun dia koma bertahun-tahun sebelum mati begitu juga bila datangnya apa ni apa Ehud Olmert dia hanya menang sepenggal dia saya rasa sampai tahun 2009 kerana dia masih lagi tidak dapat memberi keyakinan kepada bangsa Yahudi tentang keupayaannya untuk melaksanakan dua perkara ini iaitu pertama adalah kehijauan ekonomi dan yang kedua adalah memastikan Batu Makdis ataupun keseluruhan kota lama dibina menjadi kuih suci yang secara sebenarnya bukanlah kuih suci tetapi adalah istana untuk menyambut kedatangan Dajjal. Itu saja yang saya share ini. Terima kasih 1,500 orang dah yang mena yang menonton kalau anda masuk lewat anda kena tengok balik video ni saya tak akan delete dan saya akan kendalikan sesi ni sekurang-kurangnya clean untuk kita park di YouTube dan clean untuk kita park di Facebook sampai sini aja yang ini saja Mahfuz akan potong dan letak di dalam YouTube